tentang slogan Sabah for Sabah. Ya, uh, slogan Sabah for Sabah ini seingat lahir daripada kehendak orang Sabahlah untuk melihat Sabah ini lebih maju ke hadapan uh, dan memperjuangkan hak-hak orang Sabah. Jadi timbul daripada kehendak yang seperti itu maka tidak ada salahnya dan adalah hak ada demokrasi. Uh, dalam dalam demokrasi ini untuk orang-orang Sabah mempunyai pandangan yang seperti itu um, Sabah for Sabahan uh, cuma kita kena tengok dengan lebih mentarlah mungkin uh, dalam jangka masa panjang slogan ini apa kesan dia kalau sekiranya kita berterusan dengan slogan ini, sebab slogan ini pun sudah lama sebenarnya, bukan baru dia sudah Sekian lama dan sekarang ini semakin di, diperjuangkan oleh orang Sabah. Dan seperti saya katakan tadi, memang kita orang Sabah sayang kepada Sabah. Dan slogan Sabah-Persabahan timbul daripada perasaan sayang itu, di tidak ada masalah dengan itu. Cuma mungkin kita perlu untuk melihat juga alternatif lain dari segi pemikiran kita yang mungkin akan diperlukan untuk melihat dalam jangka masa berpanjang. Perjuangan kita orang Sabah ini, apakah uh, itu akan bersesuaian sampai bila-bila, ataupun mungkin ada kesesuaiannya pada masa tertentu dan pada masa yang sama kita perlu melihat kepada agenda lain juga untuk memastikan bahawa perjuangan orang Sabah ini diperkasakan. Contohnya, uh, saya melihat bahawa untuk kita memperjuangkan Sabah ini, for Sabahan, uh, dia kita perlu kepada buy-in daripada pusat daripada kerajaan persekutuan perlu kepada penyertaan penyertaan bukan picisan atau pinggiran tapi penyertaan mainstream kepada di parlimen sana kepada perjuangan rakyat Sabah dan kita tidak boleh mengabaikan parti-parti yang besar di sana parti-parti daripada parti-parti nasional kalau kita menumpu hanya kepada parti-parti di Sabah kita tahu juga di Sabah ini dari segi di Parlimen itu hanya 25 kerusi saja perwakilannya. Dan macam mana hebat pun satu parti Sabahan yang memperjuangkan sabah Sabahan ini paling banyak pun 25 kerusi lah. Bila pergi ke Parlimen ada 222 kerusi, 25 kerusi terlampau sedikit untuk memperjuangkan agenda rakyat Sabah ini secara yang berkesan. Jadi kita kena tengok kepada alternatif lain. Kita kena tengok berapa perjuangan itu dibawa kepada mainstream agenda di dalam uh, parlimen, uh, di persekutuan dan ini hanya boleh saya ingat dibawa oleh parti-parti nasional sebab parti nasional itu dia kenderaan yang lebih besar. Dia adalah vehicle yang lebih besar untuk memperjuangkan apa-apa agenda. Uh, dan uh, saya sebagai seorang orang Sabah juga, Ori Sabahan saya terbuka kepada idea bahawa penyertaan di dalam parti nasional sangat penting Untuk memperjuangkan agenda Orang-orang Sabah ini Kita perlu memperjuangkan 40% pulang balik kepada Kerajaan Negeri Kita perlu memperjuangkan MA63 Tapi dalam kerangka Bukan hanya daripada Suara yang parti yang mungkin Kecil di, di persekutuan Tapi dalam kerangka yang lebih besar Parti-parti besar membawa suara ini Dan itu memerlukan Orang-orang Sabah beranda di dalam parti-parti nasional. Jadi kadang orang salah faham. Dia bilang parti Melaya. Bukan parti Melaya. Dia adalah parti nasional. Sebab di dalam itu juga terdapat orang Sabah, terdapat orang Sarawak. Dan saya rasa dia satu perjuangan yang akan membuka ruang yang lebih luas kepada orang Sabah dan Sarawak untuk berada di dalam mainstream agenda politik negara untuk memperjuangkan hak-hak orang Sabah di Parlimen melalui parti-parti nasional ini iya ya. Uh, Sarawak dia berbeza dengan Sabah. Di Sarawak uh, uh, dia punya geopolitik dia, dia punya demografi dia, dia punya diversity dia dan dia punya perkembangan dari segi uh, politik berbeza dengan apa yang kita alami di negeri Sabah. Jadi tidak boleh kita ambil 100% apa yang ada di Sarawak dan implement negeri Sabah. Memang tidak tidak saya ingat uh, kurang uh, kurang sesuai untuk kita melihat di Sarawak memang melaksanakan di Sabah disebabkan perkembangan politik kita sejarah politik kita yang berbeza di negeri Sabah. Contohnya kalau AMNO uh, yang pernah berkuasa di Persekutuan selama uh, lebih 60 tahun tidak boleh masuk ke Sarawak. Tetapi AMNO di Sabah dia nampak di Sabah dan menjadi sangat kuat di negeri Sabah. Dan begitu juga dengan parti-parti nasional yang lain. Jadi sejarah kita berbeza. Saya ingat kalau kita Mahu melakukan satu di masa akan datang, dia memerlukan kita untuk melihat, mengkaji sejarah dan mengkaji keadaan semasa kita apa yang paling sesuai. Dan pada saya mungkin ada, ada saya tidak mengatakan salah untuk kita melihat kepada Sarawak, mengambil yang baik. Kita boleh belajar di situ, perkara yang baik boleh kita ambil. Tetapi untuk kita meniru 100% apa yang berlaku di Sarawak untuk di Sabah, saya rasa kurang wajar kerana kebezaan yang saya sebutkan tadi. Ya, uh, dari segi uh, sejarah itu kita tidak menafikan begitu, uh, tetapi ada juga pencapaian-pencapaian sebenarnya daripada apa yang sudah berlaku sebelum ini uh, kita tidak boleh menolak pencapaian-pencapaian yang banyak juga yang dicapai oleh kerajaan negeri sebelum ini hatta kerajaan yang ada uh, sebelum ini uh, kita melihat ada pencapaian-pencapaiannya yang penting ialah untuk kita melihat bagaimana untuk kehadapan. Ya. Dan pada saya, kalau sekiranya parti-parti nasional ini diberikan ruang dan peluang untuk memimpin di negeri Sabah seperti mana sebelum ini, kita boleh menempa kejayaan-kejayaan yang baru sebab kerjasama daripada pusat itu memang akan lebih mantap. Memang semua tidak menafikan Sarawak pun walaupun dia dipimpin sepenuhnya oleh parti lokal, tapi masih lagi perlu bekerjasama di peringkat persekutuan sepenuhnya supaya, peruntukan-peruntukan uh, dan sebagainya boleh sampai ke negeri Sarawak secara saksama. Begitu juga dengan Sabah sebenarnya. Dan peluang kita untuk mendapat peruntukan yang lebih dan uh, dan lebih saksama dan itu juga boleh kita perjuangkan melalui parti-parti nasional yang memerintah. Uh, mungkin kalau kita parti lokal mungkin itu ada sedikit cabaran, uh, tapi boleh juga. Uh, cumanya lebih mudah kalau sekiranya Uh, dia adalah parti nasional Dan pada saya bukan sebab parti nasional atau parti lokal sebenarnya Dia adalah pemimpin itu Pemimpin macam mana yang kita ada yang memperjuangkan hak-hak kita secara uh, Secara uh, lebih efektif dan efisien Dalam kita menyalurkan peruntukan daripada pusat Efektifnya ialah dari segi peruntukan-peruntukan yang sepatutnya kita dapat, kita dapat uh, Jadi mungkin sekarang ini keadaannya belum seperti itu Ada tuntutan kita yang belum lagi dipenuhi dan itu kita akan perjuangkan melalui parti-parti nasional juga. Bukan hanya melalui parti lokal. Jadi saya ingat apa yang kita telah alami selama ini adalah walaupun dia parti nasional yang memerintah negeri Sabah tapi yang memerintahnya adalah orang-orang Sabah juga sebenarnya. Bukanlah parti nasional itu orang semenanjung import untuk jadi ketua menteri ataupun menjadi menteri-menteri. Tidak semuanya orang Sabah juga. Jadi persoalannya ialah bukan parti nasional atau parti lokal. Persoalannya ialah pemimpin macam mana yang kita ada yang akan memperjuangkan dengan berkesan apa-apa juga yang kita perlu perjuangkan untuk negeri Sabah ini lebih kalau ikut slogan sekarang ini maju jaya kita lebih maju jaya ke hadapan ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, kalau kita melihat keluar daripada Malaysia, kita akan nampak banyak negara moden yang merupakan uh, demokrasi yang sudah lama, lebih lama daripada negara kita. Maka di situ kita boleh melihat banyak negara sebenarnya yang boleh menjadi contoh kepada kita. Uh, kalau kita mengambil contohnya Amerika Syarikat, sebuah negara yang sudah lebih 200 tahun. Uh, kita melihat Amerika Syarikat sebagai sebuah contoh negara yang uh, cukup uh, membangun dan membangunnya itu walaupun ada juga disparity di antara negeri-negeri dalam Amerika Syarikat tapi secara umumnya semua negeri Amerika Syarikat itu adalah maju infrastrukturnya semuanya world class ya. um, kita boleh mengambil contoh juga daripada Jepun contohnya Jepun pun begitu ke mana kita pergi di Jepun uh, Kyoto, baik Osaka, Tokyo, Hokkaido ke mana kita pergi infrastrukturnya semuanya modern uh, kita pergi satu neighborhood, satu kejiranan Uh, semuanya sama di mana-mana di Jepun kita pergi uh, maju semuanya uh, dari segi jalannya elektriknya airnya uh, kemudahan infrastruktur uh, uh, pengangkutan awamnya uh, semuanya world class uh, kalau kita melihat secara serata saya melihat itu sebagai uh, begitulah sepatutnya Malaysia kalau sekiranya di Kuala Lumpur maju seperti di Kuala Lumpur sekarang ini sepatutnya di KK pun macam itu kalau di KK maju bukan hanya di KK tapi kota meruduk pun begitu kita melihat di sandakan pun begitu, kita melihat di batangan begitu sepatutnya jadi sekata, sama rata dan juga pembangunan itu seimbang dan yang tidak berlaku ini saya ingat mungkin dari segi kita punya resources, constraint dan sebagainya itu ada tetapi banyak peruntukan yang sampai tapi ada isu besar di negeri Sabah ini saya rasa yang perlu untuk semua pemimpin mengambil perhatian iaitu mengenai dengan isu ketirisan saya ingat itu satu gejala yang sangat besar yang kita hadapi di negeri Sabah yang mungkin sudah mendarah daging berakar umbi yang perlu untuk kita tangani bersama. Kepimpinan masa depan mesti menangani isu rasuah ketirisan yang sedang berlaku yang menghalang kita daripada lebih maju lagi ke hadapan. Ya. ya. Di, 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 Ya, berbeza bangsa dan suku ini dia boleh jadi double edged sword apa gelah dia dia apa ni pedang yang ada dua mata boleh jadi dia kebaikan untuk kita atau boleh jadi juga musnahkan kita kalau kita tidak menanganinya dengan baik. Jadi pada saya tidak ada pilihan kita harus meraihkan diversity ini kita mesti untuk mengambil kira bahawa di situ terdapat pelbagai etnik dan kaum kita mesti meraikan dalam bentuk yang praktikal bukan hanya teori. Jadi maksudnya kalau dalam kepimpinan yang kita ada ke hadapan kita mesti ada dalam kepimpinan itu saf kepimpinan itu perwakilan daripada semua tempat. Itu mungkin sudah ter terlaksana dengan adanya uh, dewan undangan negeri yang ada di semua tempat. Uh, tapi dari segi uh, pengurusan negeri ne uh, negeri ini uh, kita perlu ada perwakilan daripada semua suku etnik yang ada. Uh, supaya mereka semuanya diberikan uh, ruang dan peluang untuk membantu uh, perkembangan di semua uh, sektor, di semua uh, lokaliti dan di semua tempat uh, di negeri Sabah ini berdasarkan ada perwakilan daripada semua etnik dan suku kaum dan latar belakang agama, bangsa dan uh, keturunan ada di dalam uh, sistem pemerintahan kita supaya semuanya tidak ada yang ketinggalan, semuanya naik bersama. Saya ingat itu uh, fundamental apa ni asas kepada uh, kerajaan negeri yang akan berjaya ke hadapan untuk mengurus diversity yang ada ini equal representation maksudnya semuanya ada uh, diwakili dan equal rights and opportunities uh, uh, peluang yang sama untuk uh, berjaya membangun bersama di dalam uh, negeri kita yang tercinta ini Ya. Ya, okey. Terima kasih. Itu satu persoalan yang sangat-sangat menarik. Uh, pada saya, kita bila kita membentuk Malaysia, uh, kita membentuk Malaysia bersama-sama dengan uh, Sekutuan Tanah Melayu dan juga uh, Sarawak dan pada masa itu Singapura. Uh, asrat kita ialah untuk menjadi equal partners. Maksudnya kita bersama dalam pembentukan Malaysia ini. Jadi sepatutnya kita bila membangun membangun bersama. Nasib kita bila kita seduat sudah buat perjanjian Malaysia ini ialah bersama dengan Malaysia. Tidak ada lagi persoalan kita mau berpisah dengan Malaysia. Ada berapa apa ni gerakan SSKM dan sebagainya. Tidak, sesuatunya itu tidak timbul dalam pemikiran kita sudah. Kita nasib kita sebati dengan Malaysia. Dan seharusnya bila kita sebati dengan Malaysia, ya kita sayang negeri kita, tapi kita juga seharusnya sayang Malaysia. Jadi sepatutnya perjuangan kita ialah bersama-sama untuk maju jaya bersama-sama dengan Malaysia. Sabah maju jaya, Malaysia maju jaya. Malaysia maju jaya, Sabah juga turut maju jaya. Begitu dia bukan dia eksklusif apa namanya kepada hanya Sabah yang berjaya, Malaysia biarlah dan Sarawak berjaya, Sabah semenanjung biarlah. Tak boleh begitu. Attitudenya kena seharusnya ialah win-win sama-sama menang kalau Sabah maju dia akan menyumbang kepada Malaysia yang lebih maju kalau Malaysia maju dia akan bersama membawa seluruh Malaysia ini maju bersama termasuklah negeri Sabah tanpa diabaikan sedikit pun yes we have our rights Sabahan ini kita ada kita punya rights uh, daripada MA63 yang mungkin belum tentu lagi kita kena fight for that kita kena dapatkan uh, kita punya hak-hak itu hak 40% pulangan balik dan sebagainya tetapi dari segi kita punya aspirasi kita Ialah untuk melihat bahawa orang Sabah ini menyumbang kepada Malaysia yang lebih hebat dan Malaysia juga menyumbang kepada negeri Sabah yang dibangunkan bersama. Nah, jadi Sabahan for Malaysia, Malaysia for Sabahan. Saya ingat itu yang uh, konsep yang saya sebutkan uh, di masa lepas itu dan sampai bila saya rasa begitulah perjuangan kita sepatutnya. Ya. Okay, yeah. Hmm. Ya, saya melihat Sabah ini satu negeri yang sangat berpotensi. Sangat berpotensi. Saya ada peluang untuk pergi ke banyak negara. Dan saya melihat bahawa negeri Sabah ini dari segi endowment yang Tuhan berikan kepada negeri Sabah ini terlalu banyak, terlalu hebat eh, Sabah ini. Ya, kalau kita melihat kepada potensinya dari segi uh, kita have, we have uh, orang bilang among the best sunset experience kalau melihat daripada uh, pantai barat negeri Sabah dari uh, Tanjung Aru sampai ke Papar dan sebagainya kalau kita melihat sunset itu among the, the most beautiful sunset in the world di antara yang terhebat sekali uh, pengalaman melihat kepada matahari turun itu di seluruh dunia kita ada Pulau Sipadan yang merupakan di antara the best uh, diving range in the in the world eh. uh, pusat snorkeling dan sebagainya begitu juga saya melihat pantai manis contohnya kalau dibangunkan sebagai pusat snorkeling dengan pulau Tiga. tapi kena bangunkanlah kawasan itu kawasan para para sailing dan sebagainya di situ boleh jadi juga regata antarabangsa diadakan di situ sebab infrastrukturnya cukup cukup eh uh, berhampiran dengan international airport kita cuma lagi kena jalan raya mungkin perlu dilebarkan perlu dicantikkan uh, dan pengalaman untuk sampai ke pantai manis itu dimudahkan contoh dan uh, saya melihat bahawa Sabah ini uh, mempunyai gunung kinabalu the tallest peak in southeast asia uh, kita apa puncak yang tertinggi di di uh, apa ni uh, asia tenggara ada terlalu banyak kita punya hutan simpan the tallest tree in the world in malaysia <laughs> di di danum Valley ya uh, apa ni pokok yang tertinggi di dunia uh, di danum Valley. jadi kita punya diversity ini terlalu dia punya flora, fauna, ada punya kehidupan liar dan sebagainya. Kita potensi di Sabah ini terlalu besar. Bukan hanya daripada aspek pelancongan, tetapi juga daripada aspek-aspek lain seperti infrastruktur dengan dengan adanya peluang-peluang untuk kita mewujudkan elektrik hidro dan dan sebagainya. Mungkin kalau kita melihat di negara lain sekarang ini sudah mula untuk membina hidrogen plant. Sabah juga boleh. Uh, saya melihat Sabah ini mempunyai potensi yang terlalu besar, perlu dibangunkan dengan rancangan yang teliti. Uh, sudah tentu dengan melihat kepada uh, kesan kepada climate change, kesan kepada environment, kepada persekitaran alam, dan juga sustainable living. Kita melihat bagaimana untuk kehidupan secara lestari uh, di, di Sabah ini boleh dilangsungkan. Uh, terlalu besar potensi Sabah ini. Dan saya merasa sangat, sangat merasa bertuah, bersyukur kepada ilahi kepada Tuhan kerana dilahirkan di negeri Sabah, negeri Bawah Bayu negeri yang tercinta ini. Dan saya ingat kita boleh bangunkan bersama jika sekiranya diizinkan Allah SWT oleh Tuhan untuk kita membangunkan bersama negeri kita yang tercinta ini. Ya, ya. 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 Saya melihat uh, mengangkat daripada kemiskinan ini satu kewajipan. Itu di antara perkara yang sangat asas. Pada saya kalau seorang pemimpin itu dia melihat ada kemiskinan wajib untuk dia membantu orang yang miskin. Masa saya dalam NGO pun mas itulah yang saya lakukan, saya membantu orang miskin untuk di dinaik taraf kehidupan mereka dan dalam kerajaan saya ingat lagilah keutamaannya pada kerajaan ini untuk memastikan bahawa kawasan lokaliti-lokaliti yang merupakan lokaliti kritikal kita kena identify lah mungkin kita kena bagikan kepada fasa-fasa bagaimana untuk mengangkat fasa demi fasa lokaliti-lokaliti yang ada kemiskinan ini supaya semuanya akhirnya terangkat daripada kemiskinan jadi kalau lapan daerah termiskin di Malaysia itulah kita punya perempuan yang pertamanya dan kemudiannya yang juga di sekitar itu yang second level mungkin ...dari segi kemiskinannya kita tackle kemudian ya dan ya kita punya prioriti adalah kepada yang yang miskin ini dan apa yang kita perlu lakukan untuk yang miskin ini di antaranya ialah mengangkat kehidupan mereka memberikan peluang-peluang uh, kepada mereka dari segi perniagaan peluang dari segi uh, pekerjaan uh, peluang dari segi sektor pertanian itu dibangunkan uh, peluang dari segi sektor-sektor uh, pembuatan sektor-sektor yang akan membantu memberikan pekerjaan kepada orang-orang miskin ini supaya mereka boleh diangkat kehidupan mereka. Dan seterusnya ialah yang sangat penting ialah pendidikan. Pada saya kita membangunkan manusia bukan hanya dengan fizikal tetapi kita membangunkan manusia dengan memberikan kepada mereka akal untuk mereka berfikir dan intellectuality untuk mereka intellectual capacity untuk mereka capacity berfikir ya untuk mereka mengangkat kehidupan mereka sendiri, keluarga mereka dan sekitaran mereka supaya kawasan itu tidak lagi miskin di masa yang akan datang. Jadi sektor-sektor uh, pertama tadi ialah mengenai dengan sektor keusahawanan ya. Uh, sektor uh, uh, pertanian, uh, kemudahan untuk berniaga, kemudahan untuk bekerja, uh, sektor pendidikan, itu semua kena datang seiring. Dan perlu diberikan fokus kepada negeri-negeri yang miskin ini supaya semuanya diangkat. Jadi sepatutnya lah. Saya ingat semua pemimpin ini adalah pemimpin yang bekerja, pemimpin yang melihatkan persekitaran mereka bukan hanya menikmati gaji dan menikmati apa juga hambuan yang ada pada yang mereka perolehi dalam jawatan yang mereka pegang, tapi sepatutnya mereka menanggung amanah itu bahawa mereka merasa akan dipersoalkan Tuhan jika sekiranya mereka tidak melakukan sesuatu kepada saudara-saudara mereka di keliling mereka yang miskin. Dan saya ingat itu di antara prioriti dalam kita membangunkan kawasan-kawasan yang, -kawasan yang miskin ini dan sudah tentu banyak lagi yang perlu dilakukan. Tidak semua tempat lokaliti ini akan sama program yang perlu dilakukan. Kita kena perlu didahului dengan kajian dan di dihului di, dengan perancangan bagaimana untuk mengangkat semua dalam daerah itu di atas paras kemiskinan dan apa yang perlu dilakukan dahulu apa yang secondary dan semuanya berbeza ikut kawasan berdasarkan apa yang ada di kawasan tersebut situational analysis analisa persekitaran perlu dilakukan apa yang mereka perlukan dan apa yang boleh diberikan oleh kerajaan pada masa itu untuk mengangkat mereka daripada kemiskinan yang ada memang memang soalan ini tidak senang tapi saya yakin kalau kita mempunyai kemahuan, di mana kemahuan di situ ada jalan. masalah yang kita hadapi ini adalah peluang yang Tuhan berikan kepada kita untuk meraih uh, pahala amalan sebenarnya. Untuk persediaan kita akan ke, bertemu dengannya di akhirat nanti. Ya, saya ingat harapan saya ialah uh, supaya kita sentiasa meningkat menjadi lebih baik. Kita tidak akan sempurna overnight, ya. tidak akan berlaku kesempurnaan. Uh, kita berjuang berterusan, mempunyai stamina yang banyak uh, dan mempunyai uh, daya juang yang tinggi untuk mengangkat martabat, mengangkat kedudukan uh, Sabah ini uh, daripada uh, keadaannya sekarang kepada yang jauh lebih baik. Dan saya ingat uh, harapan adalah pada generasi muda, definitely pasti bahawa pemimpin masa depan adalah pemuda pada masa ini. Dan saya mengharapkan pemuda ini dibangunkan dengan pemikiran, mindset, dengan keimanan, ketakwaan supaya mereka mengusahakan mem untuk membangunkan negeri dan negara kita secara yang lebih baik daripada apa yang kita hadapi sekarang. Dan sudah tentu penyelesaiannya bukanlah hanya kepada aspek pembangunan materi semata-mata Uh, material, uh, physical growth tetapi juga pada intellectual capacity pada pembangunan mindset pembangunan minda, pembangunan jiwa uh, terpaksa juga kerahanian spirituality uh, dan ini kepada semua agama bukan hanya kepada satu-satu uh, agama tapi kepada semua uh, latar belakang agama kan dalam rukun negara kita mengatakan yang pertama sekali itu ialah kepercayaan kepada Tuhan bila kita takut kepada Tuhan kita akan buat yang terbaik sebab kita takut pada Tuhan. Kalau orang itu tidak takut pada Tuhan, kita pun tidak tahu lah apa lagi yang dia takut. Dia akan mengumpulkan harta kekayaan diri sendiri, muak segalanya. Lupa pada tanggungjawab, lupa pada yang lain. Jadi kita siharapkan begitu pembangunan yang sekata daripada semua aspek uh, physical, uh, spiritual, ekonomik, ya, daripada aspek uh, intelektual dan seluruhnya lah uh, pembangunan sosial dan sebagainya untuk negeri Sabah yang tercinta ini